Silakan IRTS Haji Khairil Nizam bin Hirudin yang berhormat jerantut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Assalam. kepada Datuk Yang Dipertua. Selamat pagi, Menteri. Soalan saya nombor dua. Yang berhormat Menteri Pengangkutan untuk menjawab. Tuan Pertua, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Untuk maklumat Ali Yang Berhormat, susulan daripada insiden kemalangan di okay. kilometer 204 Alburaya Utara Selatan Kementerian Pengangkutan melalui agensinya, iaitu Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia, MyROS, Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ dan Agensi Pengangkutan Awam Darat, APAD, telah melaksanakan siasatan terhadap insiden berkenaan. Hasil siasatan MyROS mendapati bahawa terdapat beberapa faktor yang mempengaruhi insiden kemalangan tersebut, termasuk pengurusan kenderaan, pengurusan pemandu dan keselamatan pekerjaan, jalan raya dan persekitaran. JPJ juga telah melaksanakan pengauditan iaitu JPJ Inspection and Safety Audit JISA yang bertujuan untuk memeriksa tahap pematuhan syarikat-syarikat berkenaan terhadap kehendak kod amaran industri keselamatan ICOP. Hasil pengauditan ke atas semua kenderaan perdagangan yang terlibat dalam kemalangan tersebut adalah seperti berikut. Pertama Jinsen Transport Malaysia Sdn Bhd, keputusan audit JISA patuh 77%, V Travel Sdn Bhd, keputusan audit JISA gagal 11%. SNC Maju Enterprise keputusan audit kisra gagal 22%. Dari aspek tindakan perundangan, syarikat Insan Transport Malaysia Sdn Bhd iaitu pemilik lori yang tercabut tayar sebelum kembalangan tersebut telah didakwa di Mahkamah Arul Gajah di bawah Akta Pengangkutan Awam Darat 2010 seperti berikut. Seksyen 57 1 B 6 bahawa berat dengan muatan bagi mana-mana kenderaan barangan tidak boleh melebihi maksimum yang dinyatakan semasa menjalankan perkhidmatan kenderaan barangan. Jika disabit kesalahan, pengendali lesen boleh ditenda tidak kurang daripada RM1,000 tetapi tidak lebih daripada RM500,000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya. Seksyen 80, lori milik syarikat berkenaan juga telah disita dan dimohon diperintah pelucuk hakan di mahkamah. Siasatan oleh APAT pula mendapati terdapat beberapa ketidakpatuhan peraturan di bawah Akta 715 seperti berikut. Kesalahan tidak mematuhi Seksyen 58.1B1 Akta 715 iaitu pemanduan melebihi had laju dan Seksyen 58 kurungan kerana tidak mematuhi keperluan amalan kod industri. Kesalahan di bawah Seksyen 42 kurungan kerana tidak mematuhi keperluan amalan kod industri dan Seksyen 42 kurungan 1 kurungan B1 iaitu rekod pem pemanduan melebihi had laju. Selain daripada tindakan mahkamah terhadap insen Transport Sdn bahan, pemilik kenderaan yang tayarnya tercabut juga telah dibatalkan berkuat kuasa 11 Februari yang lalu kerana rekod pemanduan melebihi had laju. Sebagai tambahan, syarikat V Travel telah digantung semua lesen kenderaan bermula 18 Februari sehingga 19 Mac kerana gagal mematuhi kehendak AICOP keselamatan. Manakala syarikat F&C Maju telah digantung lesen pengendali selama 30 hari kerana tidak gagal mematuhi AICOP dan pemilikan kenderaan dibatalkan kerana rekod pemanduan melebihi laju. Perkara ini telah diputuskan dalam mesyuarat jawatankuasa pembatalan dan penggantungan lesen bertarikh 3 Mac yang lalu. Untuk makluman yang Ahmad, bagi memendung kejadian seperti ini, MOT telah menumbuhkan sebuah pasukan petugas khas yang melibatkan pelbagai agensi. Serta kerjasama oleh badan penguat yang lain seperti PDRM bagi melaksanakan langkah strategik untuk menangani isu keselamatan dan kemalangan melibatkan kenderaan berat. Tindakan utama yang telah dilangka melalui PPK ini adalah mempergiatkan aktiviti penguasaan secara bersepadu dan efektif termasuk pelaksanaan high speed weight in motion. Selain itu, penambahbaikan prosedur dan aspek teknikal pemeriksaan berkala puspakom diberikan penekanan kepada komponen kritikal seperti sistem brake dan tayar serta pemantauan oleh bahagian kejuruteraan otomotif JPJ yang memberi khusus kepada cawangan utama pemeriksaan kenderaan yang tinggi. MOT juga akan melaksanakan penambahbaikan kod amalan industri keselamatan dengan memberi pentaulihan orang yang terlatih melalui kursus penyelaras keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Pemat, uh, pemantauan berkala terhadap pematuhan i oleh syarikat pengendali, kenderaan berat dan meningkatkan edukasi pengendali dalam penggunaan sistem penjejak sejagat dan kamera papan pemuka dalam membantu pemantauan kepada pematuhan i secara lebih efektif dan holistik. Terima kasih. Terantut. Terima kasih kepada pihak Menteri. Uh, tahniah kepada Pihak kementerian kerana telah melakukan uh, siasatan yang telus, terperinci dan tindakan punitif kepada syarikat lori terbabit. Cuma sebagai uh, concern kita semua, audit menunjukkan kegagalan di pihak di peringkat uh, syarikat lori tersebut. Jadi ini satu perkara yang saya nak tanya sikit kepada pihak kementerian. Melihat kepada uh, peningkatan statistik kenderaan berat di waktu puncak di atas tubuh raya dan melihat kepada tindakan-tindakan yang akan dibuat oleh pihak kementerian kepada syarikat-syarikat luar -syarikat negeri yang lain. Soalan saya ada tak tindakan yang lebih bersifat dasar untuk memastikan ataupun undang-undang baru yang lebih uh, lebih ketat untuk memastikan perkara ini tidak berulang. Apatah lagi kita akan menyambut uh, Idul Fitri sehari dua ini yang uh, mungkin akan meningkatkan lagi jumlah kenderaan di atas lebuh raya ia ya, mohbat uh, cerantut memang ada pelbagai pendekatan sedang kita laksanakan uh, termasuklah uh, uh, juga ada perarangan kenderaan berat pada waktu-waktu tertentu dan juga serta tentu semasa musim perayaan kita ada uh, dua hari akan larang langsung semua kenderaan berat kecuali beberapa sektor uh, kritikal sahaja itu dapat meringankan ataupun uh, mengurangkan kenderaan berat di atas jalan raya semasa musim perayaan yang keduanya sudah tentu dari segi kajian semula undang-undang yang lebih berkesan itu sedang dilaksanakan, sedang kita lihat uh, uh, di dalam kementerian pengangkutan. Seperti yang pernah saya katakan, kita juga nak letakkan tanggungjawab itu bukan saja kepada syarikat pengangkutan, malah pemilik kargo juga perlu ada liberty, ada tanggungjawab. Sekiranya kalau pemilik kargo itu dia nak sengaja minta supaya syarikat pengangkutan bawa lebih muatan, dia juga mungkin perlu dikenakan tindakan itu yang kita tekan bukan saja pemandu kena tindakan, bukan saja syarikat perkhidmatan kena tindakan, pemilik kargo, kargo-kargo yang dibawa itu, terutamanya syarikat-syarikat uh, pelombongan, umpamanya, syarikat-syarikat di uh, Pasir, kita tahu kebanyakan lori Pasir, umpamanya, lebih muatan. Tetapi syarikat pengangkutan kita, ini uh, tuan punya uh, kargo yang minta mereka bawa lebih dengan kos yang rendah. Jadi itu yang kita lihat dari undangan, dia perlu juga melibatkan kargo itu itu ada tanggungjawab juga. Selain itu, sudah tentunya kita juga ada dasar untuk cuba galakkan penggunaan rail daripada kenderaan berat ataupun lori di atas jalan raya. Apabila ECIL siap nanti, sudah tentu kita akan membuatkan beberapa dasar terutamanya ke pantai timur dia sudah ada alternatif. Tak perlulah guna lagi lori-lori untuk membawa barangan ke pantai timur sudah boleh pakai rail uh, melalui ECIL. Jadi itu pelbagai insentif akan diberikan. Uh, untuk memastikan lebih banyak pemilik tangguh ataupun syarikat-syarikat pengangkutan... menggunakan mobil sebagai alternatif kepada lori berat. Okey, okay. okay, Pinta. Terima kasih Puan yang suruhan tampan. Saya ingin bertanya yang berhormat Menteri, adakah kerajaan bercadang menjalankan operasi khas memeriksa lori-lori yang bergerak di semua berburaya dan uh, keseluruhan ajaran raya juga demi keselamatan pengguna-pengguna lebuh raya serta mengambil tindakan tegas ke atas pengusaha-pengusaha lori-lori yang tak Terima kasih yang uh, Muhammad Bukir Bintang. Memang operasi khas uh, diadakan dari masa ke semasa. penguasaan itu memang uh, berkala. Uh, saya telah mengarahkan uh, bahagian penguasaan CPJ supaya uh, menjalankan penguasaan itu se sepanjang masa. Uh, bukan saja ada operasi-operasi khas tetapi pada waktu-waktu biasa uh, pengarah penguasa penguasa diberikan uh, uh, mandat untuk melaksanakan apa saja yang perlu dan mereka mendapat maklumat-maklumat uh, dari masa ke semasa. Ada pengitipan dibuat uh, di kawasan-kawasan yang uh, hotspot dan sebagainya. Memang operasi dibuat uh, dengan begitu ketat uh, sehingga memang ada juga yang mengeruh yang uh, uh, ni uh, mengadu uh, sekarang ini penguasaan lebih tetapi kita tak ada pilihan uh, kecuali penguasaan yang lebih tegas uh, memang ketidakpatuhan itu amat tinggi dan bagi kita keselamatan orang ramai adalah prioriti uh, dan uh, memang saya memberikan sokongan penuh kepada JPJ untuk melaksanakan uh, operasi mereka dan sudah tentunya juga ada tindakan-tindakan diambil untuk memastikan syarikat-syarikat pengangkutan itu mematuhi audit. Uh, itu sebabnya uh, kalau kita lihat uh, statistik tahun lalu uh, begitu banyak syarikat telah pun diaudit uh, dan banyak juga digantung dan ini memberikan satu mesej yang kuat kepada syarikat-syarikat pengangkutan memang kita gantung mereka opera, o, operasi mereka memang ada kerugian yang besar kalau gantung 30 hari bayangkan semua kenderaan mereka tak boleh bergerak 30 hari dia punya kontrak dengan syarikat-syarikat ini akan terjejas jadi tetapi kita tak ada pilihan kita nak bagi satu mesej yang kuat yang jelas kepada syarikat-syarikat pengangkutan supaya berikan keutamaan terhadap keselamatan jalan raya dan perkara ini saya rasa tak ada kompromi dan saya harap semua ahli-ahli yang berhormat menyokong tindakan yang tegas ini supaya kita bagi satu amaran kepada semua pihak untuk menjaga keselamatan orang ramai terima kasih